Isabella adalah kisah cinta dua dunia. Apa khabar semua? Jason Smashpop di sini. Hari ini kita akan membuka kotak gadget yang boleh membenarkan kita mendengar muzik-muzik yang merdu. Okey, tapi sebelum tu baca komen dulu kan. Komen pertama daripada Francesca Jo. Oh my god, you are so the funny bro. Tak pernah tak senyum when I watch your beats. Asyik senyum je. Keep it up sir, keep a smile all the way. Terima kasih banyak-banyak sebab anda selalu senyum-senyum masa tengok video saya, okey? Komen anda pun buat saya senyum. Komen kedua daripada kertas putih. Tolong teruskan pakai benda bulat lagi dekat kepala. Nampak best dan menarik bila tengok. Okey, saya akan pakai lagi banyak benda bulat, okey? Maksudnya rambut saya buruk Ha? Inilah dia gadget untuk kita hari ini. ONEPLUS BUDS, okey. Ini adalah TWS nirwayar ataupun tanpa wayar daripada ONEPLUS, okey. Benda ni datang ke Malaysia sama masa ataupun same time, okey, dengan kawan dia ni, ONEPLUS Nord. ONEPLUS Nord ini adalah smartphone terbaru daripada mereka. Sekiranya anda belum melihat saya punya video buka kotak, sila klik dan lihat, okey. Nampak dia punya warna ni lebih kurang sama, okey. Di sisi ada beberapa ciri-ciri. Easy to use, senang nak guna. Sound quality apa? Sound quality baik ke tak baik? Tak cakap pun apa ni. Okey. Environmental noise cancellation. Benda ni boleh membatalkan hingar ataupun bunyi di sekeliling kita. Betul ke? Nanti kita test try. Benda ni boleh digunakan selama 7 jam dalam satu cas, okey. Dan jika anda menggunakan casing bulat macam ni, cocokkan you punya TWS ke dalam, benda ni boleh digunakan selama 30 jam, okey. Wow. Oh, cantiknya warna dia, warna biru ya. North blue kata dia orang kan, tapi kita lihat nanti. Okey, kita ada manual. 2-3 keping manual ni buang. Ini dia kabel merah USB Type C daripada ONEPLUS. Kopi. Actually, bila dipegangkan rasa apa tau? Rasa benda ni rupa dia macam Airpods. Kan? Tunggu jap, saya pergi ambilkan kotak Airpods saya. Okey, inilah dia Apple Airpods, okey. Dengan ini apa? ONEPLUS BUDS. Nampak? Serupa tapi tak sama, okey. Ada juga butang di sini untuk pairing code. Wah, itu dia. Okey. Untuk dipasangkan dengan ONEPLUS Nord ataupun apa-apa smartphone yang you ada, nampak ada notifikasi dah. Okey, notifikasi kat saya punya phone ni dia cakap ONEPLUS BUDS tap to pair. Earbuds will be tied to smashpop. Okey, inilah rupa ONEPLUS BUDS. Ini adalah ruang di mana bunyinya dikeluarkan. Ada pula 3 mikrofon di sini ya untuk proses pembatalan hingar kata dia orang, okey. Itulah cara dia untuk dipasangkan ke telinga, okey. Jom kita main muzik sekarang melalui Spotify ya. Setelah kita cuba try test ONEPLUS BUDS ini, okey, saya boleh katakan dia punya kualiti muzik amat berkualiti. Okey, ini dia berikan perasaan kualiti yang premium walaupun bass dia tak secukup rasa. So benda ni juga mempunyai panel sesentuh di sebelah kiri dan juga kanan. Okey, anda boleh tekan 2 kali untuk ke lagu seterusnya. Tekan beberapa saat anda boleh jawab panggilan, boleh cancel panggilan dan sebagainya. Okey. Sekiranya benda ni dah tak ada bateri kan, kau cocokkan macam ni ke dalam casing untuk dicaskan. Kalau you cas 10 minit, okey. Benda ni boleh digunakan tanpa henti untuk 2 jam. Wow. Dia punya casing ni nampak. Oi, nampak premiumnya. Bukan sahaja dia punya buds, dia punya casing pun best.
Aduh. Itu saja buka kotak untuk ONEPLUS Buds. Sekiranya anda suka video gadget macam ni, screenshot video ni dan post ke Instagram story dan tag saya, okey? Ikuti saya di Instagram @smashpop. Share video ini kepada kawan-kawan korang dan langgan ke channel ini, okey? Tekan butang langgan di bawah video yang warna merah tu. Jumpa anda di video seterusnya. Yo.